Rada, Pang. Itu Rada, Pang. Tapi polisi. Rada, Pang. Come quella? Una chelletta. Chelletta? Dì bella pa. Me? Che cazzo lo vende pagare a tu le talita? Papà lo ha chette. Chelli, chelli, ma non te. Ma mani cotta? Vareu, vareu. Matteo. Per la merda da chi anni. Avete un fatto. Kata kudu enna tiyanna da metai ngain ngana da tiyapa ba marana pale ma kella denna to bina geriyanne kiyana pa meke da edi da etta ho kiya pa kella mata ole pada gane pada gane ay uba ba kata ole ole mara gane merano pandella ma kella tuwa ba Pedurat terakhir yang betul ini tolong cila pada. Yanda, ekem lese yanda buka manak nemu itu. Mama ke kendia usan netuha, betul ini pala. Bata dalut tuara kamu dulu ke rasa balan nanti no. Bota yang wara kamu dulu rasa balan ini apa aja? Apa aja? Hei orang tahu kal dia no dulu. Sugete!
Hari,
Dan kagak itu malah berikan doni. Mereka itu hati yo. Angki anang itu karena apa? Mana mereka itu? Mama hati yo dana ni. Mahai karena itu je santai itu lah. Mama mereka itu duk itu lah asa buat. Duk mahan singun ada. Mereka itu bawa puru dah dalat iya nani bang. Ani yo kagak ingat kata terian itu bang itu. Mas pirewat, pake mas dia kerlai wa meke wadwe. Eta tu inda bidi yakne. Rehati tu spele bilo ene. Bang, eka tarno bang. Tika tawa sakya naka, hmm? Akello mehata genalla wahum korla tiya. Embet mangi apa kayak hunned? Ember nanti ekam pala ya? Lepasnya billo awak kela matai bilak iyan deh. Ni mana? Sumai ya? Nek dera kila mekel lagi, andung kado nanti kemehir ke nanda apa? Itu kuda mang. Berat kiamat ini nanti mau hidup apa? Bicarai. Hey, Sri Bala, mana? Mungkin kerja hilang, mungkin ada tiara mana? Umba? Hah? Palaya, palaya, palaya. Hilang tuh tiara. Palaya, palaya. Palaya, palaya. Mudahlah ni mana blender dan, untuk sarat dan, na. Kolo, ingguru beliin dah lah, untuk apa ini blender dah, pemain mati ada. Mati ya, beri kerana gol gitu ni. Oh ya, langgan ni setu ni. Ada kot eh. Nah, apa lagi ni? Nerulu ini. Nerulu ini. Nerulu ini kau hidup. Kerawalnya ke dar? Kerawalnya ke dar ini Vikram Mahatya ni. Kau tu? Arah anu hidup logo Mahatya. Hamu dah berhenti. Dengar tu asal dia alde ni ke ini. Hari mah honda Mahatya. Udah itu mana apa teriakan ni mungkin? Oh, itu kot dah mati ini? Eh, tama ya mungkin ni. Eh, gitu lah. Apa ibu eh uye no? Ah, jenet tak ka? Jenet tak kerana macam lo kau leko hende. Eh, agak agak ibu ta? Ah, anu ada puri. Malah itu kan? Eba mudahlah. Ekal eh, orang main ke tatar sani punya tu ide ni. Yang nak tak kaki wedi, meh aneka tama. Itu kot, dia ni itu demo kat. Pilih kau apa ni? Tatar, mana orang mudahlah. Dia ni, hari hari, kalau itu dek ni. Maaf ya, mungkin dah lalui. Itulah, mesti sirvi ni patut dengar. Phone ni, kalau nak maaf ya, mungkin orang ini dengar. Maaf ya, jadi ni lama yang muna ni mah. Muna. Hey, main.
Sini. Sunil. Mam merenna bayana ba. Bo merilla kohomada? Kawuda etakota meke raja karanne? Den api ballang hitiya hondota oma athi. Api uta gehimak dimu. Ade kiyala wadanna hita apita wechchadi. Ini adalah resilient, Sunil. Mereka tamai di lawan.